Kalah. So, ibu buat yang gede, ibu buat bersungai. Okay, bye-bye. Mana ni? Kau mas? Sekarang kita berada di Kanga Street Art 2.0 di kawasan Kanga. Jadi first time bawa bini main sini, tapi second time saya main. Kami ada di Kanga Street Art. Okey, saya congek bigot tu. Ibu kan rakam tu. Mana rakam lah? Rakam. Oh, jangan, tak pergi aku kena. Aku takut. Tak edit. Ada lagi tu, ada lagi. Merek.